Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Photoshop Basic Part 7 Golden Text. Hari ini kita akan buat teks yang cantik seolah-olah keemasan. Kita buka file, new, dalam letakkan nama Golden Text. Size okey je. 100 height 200, resolution 300, color mode CMYK untuk cetakannya lebih cantik. Okey. Sekarang kita berada dalam paparan lukisan bersaiz mm. Select all, pilih color background solid color. Okay. Pilih. Nanti kalau apa-apa semua melalui layer color fill, masukkan teks, capital, golden text. Okay. Apa perlukan, kita boleh adjust size nya. Mungkin kita boleh gunakan font yang berlainan. Okey. Double klik pada bahagian tepi bawah. Kita akan keluarkan daripada layer style, option, pada color overlay. Dipilih color seakan-akan emas. Okey, ini lebih pergi kepada arrow and emboss. Kita pergi kepada gloss contour. Gloss contour adalah untuk mendapatkan kilauan seolah-olah emas. Kita bergantung kepada color yang kita pilih tadi. So, kita pilih di dua bukit. Okey. Sekarang kita sudah nampak lebih kurang teks kita seolah-olah di golden text. Kita boleh tambah lagi sedikit stroke dengan warna hitam dengan saiz pixel 5. Boleh masukkan sedikit glow. Kita adjust pada yang lebih gelap untuk menampakkan teks golden kita. So, sekarang kita dah dapat golden text yang silau.
Kan boleh ubah pada font dia, perlainan. CRS, JPG, Golden State JPG. Terima kasih.